Anugerah Penuh Gemilang Pengiktirafan Industri Kreatif Negara Kemuncak Anugerah Seni Angkasa 2024 Sabtu 26 Oktober 9 malam dibawakan secara langsung dari Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya bersama-sama pengacara Syarizan Burhan dan Nana Mahazan. Anda bakal dihiburkan oleh barisan artis tanah air seperti Ziana Zain, Liza Aziz, Zamani, Arni Zakri, Aina Abdul, Amir Masdi, Aisyah Retno, dan Roxy Igzi. Saksikannya secara langsung Kemuncak Anugerah Seni Angkasa 2024 di TV2 Dunia Ria.